balik pengorbanan ini, terukir sebuah senyuman di wajah mereka yang menghubungkan suatu ikatan, mengeratkan segenap insan. Kerana setiap pengorbanan ini dicurahkan hanya untuk melihat senyuman mereka. Bersama kita mengimarahkan ibadah korban di bumi Anbiya, di Palestin, Syria, Lebanon dan Yaman. Bangkit, berjuang bersama aman Palestin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Alhamdulillah, kita masih lagi bersama-sama di Assalamualaikum. Dan subhanallah, kepada anda yang mungkin masih lagi belum membuat keputusan di mana nak melaksanakan ibadah kurban anda, insya-Allah Aman Palestin ada menawarkan untuk anda melaksanakan ibadah kurban di bumi Anbiya, yakni di Syria, Palestin dan juga Yaman. Dan subhanallah, untuk bercerita dengan lebih lanjut tentang perkongsian pada pagi ini, bersama-sama dengan saya di studio adalah ikon Aman Palestin, Ustaz Muhammad Fadil Yahya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tadi kita duk cerita tak kita nak pasal hari Arafah, masya-Allah tabarakallah. Baik Ustaz, tapi sebelum kita lanjutkan dengan tawaran korban di bumi Anbiya ni kan, nak tanyalah pandangan Ustaz kan. Kalau kita nampak sekarang ini ramai orang ada social media dan kadang-kadang mereka ini suka juga nak menzahirkan korban mereka itu di social media. Apakah dibolehkan ataupun tidak Ustaz? Baik, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sedang pendengar penonton yang setia di Assalamualaikum. Moga-moga Allah Taala berikan kebaikan kepada saya, kepada hos kita pada pagi ini dan juga seluruh pada penonton yang sedang bersama pada pagi ini. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah dan kita berada pada hari-hari Zulhijjah lah. Moga-moga Allah Taala berikan kebaikan, limpahan rahmat, keberkatan dan juga seluruh kebaikan kepada kita dan keluarga kita dan juga kepada siapa yang melaksanakan ibadah korban pada tahun ini. InsyaAllah, bila sebut tentang dunia hari ini moden dan bila kita ada media sosial, macam-macam media sosial lah di lapangan-lapangan media ni, kadang-kadang kita nak sambut ialah beberapa hari lagi kita nak buat ibadah korban ataupun kita nak melaksanakan ibadah korban. Ada orang buat dalam negara, ada orang buat luar negara. Tapi mungkin ada sedikit sebanyak pertanyaan ataupun berkaitan dengan nak mempromosikan, mempamerkan ataupun mungkin pada ibadah korban yang dia buat dekat luar negara tapi dia nak post dalam Facebook, dalam TikTok, Instagram dan sebagainya. Jadi saya boleh katakan, saya letakkan dua kategori lah. Yang pertama, daripada sudut NGO, kami di Aman Palestin sendiri, kita setiap tahun kita buat ibadah korban di Palestin, di Syria dan juga beberapa negara-negara Anbiya yang lain. Bila kita buat promosi itu atas tujuan supaya kita membuktikan bahawa kita di NGO Aman Palestin ni segala amanah yang diberikan oleh rakyat Malaysia kepada kita, kita buktikan kepada media supaya kita tidak ada salah daripada sudut, dengan makna kata apa, tak ada penipuan lah. Itu sebagai salah satu daripada bentuk untuk memaklumkan kepada orang awam. Dan yang keduanya sebagai salah satu daripada penarik lah untuk mengajak rakyat Malaysia, penonton-penonton untuk bersama dengan kita Aman Palestin untuk kita buat ibadah korban di tempat-tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Kategori yang kedua adalah individu. Ini kepada individu lah. Jadi bila sebut NGO, individu ataupun mana-mana badan nak mempromosikan, mempamerkan, mewawarkan, mungkin ada beberapa perkara yang perlu dilihat. Yang pertama, kita sudah tahu dan pasti ibadah korban adalah salah satu daripada syiar di dalam agama Islam itu sendiri. Tapi bagi kita yang melaksanakan ibadah korban, iaitu mungkin individu, mungkin mana-manalah NGO ataupun tempat, pastikan pertama kita buat itu bertujuan. Sudah pastilah bila kita post ke media sosial, orang kata, oh riaknya kau buat ibadah. Jadi kita post atas dasar ada keperluan. Tadi sebab apa? Kita nak tunjuk bahawa Islam ini ada indahnya, ada cantiknya, ada ibadah yang dianjurkan. Malah dalam kita nak mempamerkan tersebut, mempromosikan tersebut juga adalah mengajak orang juga untuk buat benda yang baik. Itu tujuan antara tujuan kenapa kita perlu syiarkan bentuk ibadah korban tersebut. Tapi bila kita syiarkan tersebut juga adalah salah satu daripada bentuk syukur
seperti mana Allah Taala sebut dalam surah Duha ayat 11-an, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Maka nikmat-nikmat Tuhanmu maka pamerkan, tunjukkan kepada orang, dengan syarat apa? Hati tu kena jaga. Takut kita pamer, rasa riak, rasa bangga pula, berdosa pula. Jadi benda-benda itu yang pertama kena jaga daripada sudut keikhlasan kita, kejujuran kita dalam buat ibadah, dan pada masa yang sama atas tujuan yang tertentu. Dan begitu juga disebut oleh Al-Imam Qurtubi juga. Boleh pamerkan atas tujuan untuk mengajak orang buat baik, tapi kita perlu jagalah. Itu yang pertama. Yang kedua juga perlu dilihat, dalam kita nak mempromosikan, dalam nak menayangkan di media-media sosial, perlu ada etika dan juga adab. Kadang-kadang, ialah bila ibadah korban ni orang sembelih, darah berpecik-pecik, orang tengok pun rasa macam, rasa macam takut tengok video yang sembelih, tiba-tiba pingsan pula. Jadi kalau kita nak tunjuk sebagai, kita perlu ada etika dan juga adab. Janganlah post gambar-gambar yang tak sepatutnya, gambar kawan tu dah macam-macam dan sebagainya, elakkan. Dan yang ketiganya, supaya jangan adakan unsur-unsur provokasi dalam gambar tersebut. Sedangkan ulama sebut apa? Ittaqu mawadi'at tuham. Jangan kamu menunjukkan satu perkara yang boleh menyebabkan tohmahan-tohmahan. Jadi kita nak wawakan boleh dibolehkan, tapi perlu jaga adab dan juga akhlak lah, insya-Allah. Itulah, balik rumah makan durian, lebihan durian buat pengat. Tak salah pamer ibadah korban, ikut adab, betulkan niat. Subhanallah, kalau kita lihat kan Aman Palestin kan, sehingga tahun ini cukup optimis dan berterusan melaksanakan ibadah korban di Palestin, Syria dan juga Yaman. Meskipun harganya mahal kalau kita nampak ketika dan saat ini kan. Jadi kenapa Aman Palestin nak teruskan juga meskipun ada banyak kekangan dan juga halangan? Baik, bila sebut kenapa, dan soalan ni ramai orang tanya. Mungkin penonton-penonton yang sedang tunggu pun tanya, kenapa nak buat perlu teruskan ibadah korban di bumi Palestin, di bumi Ambiak? Yang pertama, kenapa kita buka ruang ini kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mendengar dan penonton semua? Kenapa kita buka ruang ini? Kerana sudah pasti Aman Palestin kita buat ibadah korban ini, kita melihat salah satunya adalah memberi ruang kepada semua orang untuk kita laksanakan ibadah korban di bumi yang telah diiktirafkan oleh Allah. Bermakna bumi Anbiya di Palestin terutamanya, Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran bumi barakah, bumi yang disucikan oleh Allah. Maka kita buka ruang nak buat ibadah korban, bermakna ibadah korban tu salah satu pahala dah besar dah. Lepas tu buat pula di tempat yang ada kemuliaan, maka bertambah-tambah lagi kemuliaan tersebutlah. Tapi itu yang pertama, sebab tempat itu sendiri yang menjadikan ruang kepada kita untuk menambahkan kebaikan dan juga pahala yang banyak. Dan yang keduanya sudah pasti, saya yakin dan percaya, saya pun pergi ke misi-misi bantuan, bila kita tengok di beberapa tempat di negara-negara yang kita buat ibadah korban ni, banyak di kalangan fakir miskin, sangat banyak, ibu tunggal, anak yatim. Jadi kita buka ruang kepada mereka. Sebab kita di Malaysia ni walaupun ada fakir miskin, tapi ramai buat ibadah korban, ramai di kalangan orang yang mampu untuk buat. Tapi di sana dengan kos yang tinggi, negara yang disekat dan sebagainya, penduduk yang jauh. Jadi kita bantu kepada mereka, malah daging tersebut merupakan keperluan asasi mereka. Itu kenapa Aman Palestin terus-menerus membantu, bukan sekadar melaksanakan pada ibadah sunat kepada peserta, malah kita memberikan ruang pahala yang begitu banyak dengan keberkatan, kebaikan dan sebagainya. Dan insya-Allah moga-moga kita dapat membantu, dan tuan-tuan dan puan-puan yang ada pun kita membantu juga melalui Aman Palestin kepada mereka, insya-Allah. Dan terakhir Ustaz, bagaimanakah caranya untuk mereka menyertai ibadah kurban itu melalui Aman Palestin? Baik, alhamdulillah. Jadi penonton, tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mendengar, jadi jom saya mengajak untuk kita melaksanakan ibadah korban di bumi Anbiya melalui Aman Palestin yang kita sudah lama kita buat, dan kita memerlukan lagi sambutan-sambutan daripada tuan-tuan dan puan-puan untuk kita mendapatkan kebaikan. Dan sudah pasti bumi Anbiya itu ada kebaikan, ada kelebihan, ada kemuliaan dan ada segala bentuk yang disebut oleh hadis Nabi, disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Jadi saya mengajak untuk sama-sama jom bersama dengan Aman Palestin untuk kita buat ibadah korban, membantu mereka yang memerlukan, ada fakir miskin dan sebagainya. Di situlah Allah Ta'ala akan memberikan kebaikan. Jadi tuan-tuan dan perempuan, kalau nak buat ibadah korban, bolehlah layari pada laman web Aman Palestin, ataupun terus hubungi di HQ Aman Palestin, ataupun buka pada web dan juga Facebook page dan sebagainya untuk kita sertai ibadah korban. Dan mungkin boleh mungkin di kaca TV tuan-tuan itu ada maklumat
untuk dihubungi page Aman Palestin, laman web dan sebagainya, maka ambil peluang dan ruang kepada diri kita pada tahun ini dan tahun-tahun akan datang untuk bersama dengan Aman Palestin untuk kita memberikan sedikit nilai kebaikan, nilai rahmat dan juga nilai yang terbaik untuk ibadah korban kita di bumi Ambiak. Jom bersama dengan Aman Palestin, kita tak terlambat lagi sebab belum lagi Aidiladha. Jom sama-sama saya mengajak, insya-Allah moga-moga pahala Allah Taala berikan kepada kita dan insya-Allah moga-moga mendapat syurga. Amin, amin, insyaAllah. Jazakumullah khair buat Ustaz Fadil Yahya selaku ikon Aman Palestin. Nak berhenti lihat seketika, kembali lagi selepas ini di Assalamualaikum. Jangan ke mana-mana.